game okay. Nanti nak tekan sebelah tu tak susah ke? Contohnya kita test lah. Boleh dah correct kan. Okey baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita belajar program video marketing. So kita ada hari ini alhamdulillah ada 8 orang yang datang belajar. Kita belajar di Kampung Baru. Dia makan dah tadi. Okey. Saya bawa dia makan. Kau mana lama nampak memang. So kita yang best kita ada 3 orang pelajar skor rendah. Kita tengok ni. Dia dah create YouTube dah dia dah ada YouTube sekarang. Alhamdulillah ada 7 subscribe ada dah ada masuk video. So hari ni ada 2 video hari ni lagi dia masuk. Okay, so yang lagi 2 orang ni abang subscribe dah tengok berapa orang? Omelette dah download belum? Okay, so kita apa yang belajar ni? Kau jadi apa? Apa yang belajar? Okay. So adik ni malam dia tadi orang ngada si Sarimah ni. Aku tahu, tak tahu dia, minta diskaun tak lagi. Okay. So ni kita ada cikgu peserta kita. Cikgu. Okay, veteran-veteran pun datang juga. So kita nak tengok, nak tunggu adik ni punya create account. So kita nak dia nak belajar macam mana nak main game dan masuk dalam YouTube. Ajaran sesat aku bagi hari ni. Okey. Dah dapat. So macam mana? Korang dah buat dah ni. Dah ada create account? Invalid. Nak tengok nak. Kita nak ajar dia satu apps. Kena dia dulu. Masuk mana? Mana dah? Tadi lagi buka lagi kereta. Tak ada. Ayah yang mainan ni. Dekat sini. Dekat sini. Nenek ni nak makan belum? Facebook game ni apa? Facebook game. Okay, first kali kalau dia kena buat FB page gaming. FB page dah. Okay. Nanti kalau tak pandai, ambil nombor uncle tu, nanti dia pun dia balik. Boleh dia lepas tu. Tak, kita teman dia dalam grup. Nanti dia jangan dia boleh belajar lagi dalam grup tu. Dia buat sikit salah ni. Nanti dia akan beritahu. Dia ada grup tu. Dia akan beritahu. Contohnya kita buat grup tu. Grup tu kan untuk belajar. Anak kau tu dah kahwin dah? Yang mana? Yang rata dulu. Yang kahwin dah. Anak cucu dah kau. Oh, cucu. Cucu berapa kan? Empat. Sama lah aku juga. Kita kan tambah. Goal lah. Ingat rumah kau ya? Ingat dalam tu dah. Goal ni? Mak aku pun dah meninggal. Lepas tu, pilih sekarang. Adik-adik aku asal lusin semua meninggal. Tiga. Tebal kan? 53? 53? Google account. Satu tu belakang je ketiga. Ingat tak? Alamak, kau tak ingat macam mana nak buat ni? Google account. Kau sekolah punya, lupa password. Alamak, lupa pula password. Macam mana ni? Cuba tak dalam ni, ada tak? Kau dah kena. Kita mengajar adik ni nak buka account sekejap. Oh, ikut telefon ayah dia. Ha, ni macam okey? Dapat tak? Nak buat apa? Okey. Mak sekarang create account. Tekan nama semua rapat dengan nombor. Okey, kita nak ajar buat video. Dia nak buat dia nak main game kat YouTube. So kita nak buat.
Okay, so okay, ingat eh. Okay, so lepas tu kita skip game ada. Okay, so apa? Dah ada dua apa? View. Oh, subscribe dah ada dua. Okay, tanah-tanah. Okay. Dah ada tak dalam grup? Ada. So, later. Alah, cucu apa ni? Bangkar tu. Ajar ke tanah. Okay, so tekan tambah. Tapi tak habis. Okay, go live. Tak apa, kan kita namanya belajar kan? Apa ni? Nanti dah pandai nanti. Cik kena on ni. Setting cik. Anak berapa? Apa dia? Anak orang. Oh, kena on. Ha? Cik cuba tak buat. Okay. Belum. So, got it. Got it. Okay. So, back balik. Okay. Tekan continue. Good. Okay. Ada so, ada yang like. Add. Cik tekan ni balik. Pergi YouTube. Hai. Cik YouTube. Okay, on. Okay. Okay, so tekan balik. Tambah. Lepas tu go live. So continue. Okay, YouTube. Okay, sekejap. Okay, sekarang pergi YouTube. Kerak dia, tak habis. Cuba balik. Kena akan masuk Google. Ah, masuk ke Google. Ah, ni kan. Masih buat sebab dia tengok isu dia yang kita. Tajuk dia apa tajuk? Okay, patutlah. Bagaimana untuk semai video pandai halus? Yes, that's why. Tajuk dia. Okay, sekejap. Okay, go. Tadi kan dia ada buat cakap tanda. Okay, sekejap. Tadi dia menarik. Menarik orang untuk uji. Yang buat pun budak berapa tahun tu? Dah lima. Slow. Boleh? Lepas tu masuk email. Ada email? Ingat email? So, create account. Dah dulu lah. Okay, masukkan nama. Semua rapat. Semua rapat. Ada dua lah masuk. Tengok. Kalau share kat anak, cucu-cucu boleh lepas. Okay. Subscribe terus. Lagi terlambat lah. 4 orang view tu. 4 orang view eh. Okay lah, kalau tidak siapa nak view. Kalau tak sebelum ni tak ada, okay. Lepas tu nak ajak. Okay, lepas tu create account. Ke group kita subscribe dulu. Group. Ah. Okay, lepas tu skip. Dia cakap dia semua lah. Maknanya kalau lepas ada 8 orang. Later. Macam mana? Lepas tu tekan tambah. Lepas tu tekan go live. Sekejap. Artis semua lah. Tekan go live. Okay, lepas tu. Tak habis. Lepas tu tak habis ni. Ada lagi. Sekejap. Video dah boleh. Lepas tu kena omelette. Tekan. On. On. Okay, lepas tu back ni. Lepas tu dah on eh? Dunia title boleh berubah. Okay. Alah. Okay, lepas tu balik. Lepas tu back balik. Buka. Buka. Tambah. Allah. Lagi. Okay, lepas tu continue. Tak boleh. Tak boleh. Lepas tu pergi add more. Lepas tu check YouTube dah. Check YouTube. Okay. Lepas tu low. Bersemangat ni anak-anak ni. Belajar game ni. Kau jangan tak belajar pula kat rumah. Oh, itulah pasal. Aku baru tanya. Dah YouTube. Okay, lepas tu low back ni. Lepas tu tambah ni. Go live. Continue. Lepas tu tekan YouTube. Okay, lepas tu YouTube ni. Ha.
Okey, lepas tu mana ekor nak masuk kan? Ah, ha, ekor mana? Mana Gmail YouTube tadi? Gmail YouTube. Ini cucu ke apa kak? Dia sekarang nak pakai email mana ni? Mana email? Ni email lah, pakai email tu. Oh, kena pakai email lah? Nak pakai YouTube mana? YouTube mana? Nak pakai saya email dulu. Tak apa, nanti dia nanti kan pakai. Orang tengok akak punya YouTube semua main game je dia. Oh, tu lah, buat lah baru. Nak buat baru? Sebelumnya ada account lah. Ada account lah. Ada account. Macam mana? Aku tak tahu account korang. Korang nak gaduh account korang. Pakai account ni? Aku dua lah, okay. Okay. Apa gimbal? Tak gimbal lain, gimbal. Jap eh. Kalau yang Facebook apa game tadi? Ya, apa Facebook page. Page ah. Ya? Gimbal ni. Hmm. Facebook gimbal dia kalau production gunalah macam kita. Uh-huh. Kalau yang ni dia kena ni sikitlah, kena. Oh. Ah, dia pakai bateri apa semualah. Ah, besar. Kecil. Dia tengok ada yang ni besar kecil kan. Kalau kecil Zhiyun Cream M2 tu ah. Ah. Ini susah nak pergi ni ah. FB pun tak ada sini. Mainlah. FB. Abang nak buat FB page nanti kita share boleh? Tak, dalam kita ada. Dia nak FB page. Ada tak? Nak download dah. Banyak tak ada. Ah, itulah biasalah tu. Baru beli eh. Tak apa dah. Ah, boleh tak pakai. Pakai untuk gambar apa sini? Zara jangan kacau nak buat. Ya, kacau. Kalau masuk kabau tu kan. Oh, ya. Okay, baik. Assalamualaikum. So, terima kasih kerana still lagi anda berada di sini. Okay, tepuk tangan. Okay, so ada check tak? Subscribe lagi tak? Abang sendiri tak ada kan, bang? YouTube channel? Dia dapat lah. Dapat? Aku tak malu dengan adik ni. Adik dah 7 subscribe, 9 subscribe lah. Dapat lah 5 macam ni. 5 eh? Okay. Okay, so itu antara teknik lah. Dulu-dulu lah, nanti abang terletak. Tak ada kan? Sini saya tak bangun sebab kita berduduk je. Okay, so macam yang kita bincang, kita cadang lepas makan tengah hari kita pernah buat video. So boleh bincang video apa nak buat, masing-masing ni produk, lepas tu kita akan ajar ini. So saya bagi sampai 2:45 boleh tak? Lepas tu kita cepat siap, cepat kita edit. Lepas edit kita masuk ke video dari YouTube tadi. Okay, so cuma untuk adik-adik ni saya nak ajar diorang sekejap macam mana nak online-kan diorang punya ni. Boleh? Sebab lagi satu saya ingat kalau dia buat video orang ketiga pun dia tak ada nak excited sangat. Dia suka game lagi. Betul eh? Okay, tak apa. Tapi dalam masa sama boleh tanya. Cuma abang ni, abang macam mana, Mak? Skandar. Okay, abang Skandar tadi dia terlepas sikit tapi tak apa. Tak jauh pun, just kita belajar macam mana nak teknik edit juga. Bukan teknik video. Cara ambil video berarti boleh bincang lah. Sekarang kita nak buat promo produk. Kalau power bang, abang buat kereta tak? Buat video sekejap tentang kereta. Contoh agak apa? Agak yang mudah untuk belajar tentang kereta. Buat tutorial tentang kereta. Tapi kalau nak bincang pasal produk ni, ya, buat anak-anak duduk sini. Pasal budak pun boleh juga. Boleh? So, bincang lah. Jangan dulu lah. Jangan tarik rambut tak ya. Okay, saya nak tanya. Ada soalan tak? Ada soalan nak tanya? Kalau boleh, dalam lebih tak apa. Cuma isilah sini. Anda akan buat video dalam grup. Lepas tu, material kena pas kat masing-masing. Katalah ada 2 orang kan. Ambil video, lepas tu masing-masing kena buat video masing-masing. Material yang sama. Maksudnya katakan ni guru bincang, lepas tu ambil, lepas tu masing-masing material, masing-masing edit, masing-masing video.
Boleh? Faham eh? Faham? Maksud macam ni, katalah ni tiga orang kan, bincang-bincang. Lepas tu kata nak ambil produk ni. Okey, dah ambil katalah ambil 5-6 minyak. Lepas tu masing-masing akan dapat material yang ambil gambar tu. Tapi masing-masing akan edit masing-masing. So, video bukan by group tapi personal. Tapi masa ambil by group. Boleh? Okey. Cuma adik-adik ni yang bapa ni bincang dulu nak apa, adik-adik ni nak belajar omelet tu sebenarnya. Okey, nanti nak test. Okay.